KPM. Kue, ini ada kue kari pap, kue koci, pulut panggang, ada pau, ada macam-macam lah. Mes sini, kue. Ini beli. Ini kue. Kue ketayap, tapi warna dia lain sikit lah. Mes sini. Siapa yang buat? Mestilah cikgu saya. Nak tahu siapa cikgu saya? Jom, kita tengok profil guru hari ini. Kue. Kuih ketayap ni tak ada orang nak beli ke? Itulah dah cakap dah kat cikgu tu. Kuih ketayap ni kena gulung jangan macam ni. Ini tak ada siapa nak beli. Hey, kuih. Sini. Siapa yang beli kuih daripada kuih. Kak, bising je rasa kat sini. Saya ada jual kuih, Kak. Kita kuih ada apa? Kuih ketayap. Kita ya ada Allah. Donat. Kita ada macam-macam. Tapi untuk akak yang cantik manis ni, saya tak jual kuih, Kak. Saya jual ini untuk akak. Oh, terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Dan sedang menyaksikan kokurikulum kesenian di Didik TV KPM bersama dengan saya, Akman Aziz. Dan juga ini dia. Cikgu Fatin cukup cantik, cukup manis, dah pandai menari. Sihat ke cikgu? Alhamdulillah, tapi jangan puji lebih sangat. Nanti ni hang bergegar tempat ni. Bergegar tempat ni kan. Apa-apa pun sebelum kita nak belajar DK bertingkah hari ini, ingat kita belum menang lagi, jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa apa cikgu? Kena sanitize tangan kita dahulu. Lepas tu kena pakai apa cikgu? Kena pakai mask. Ataupun pelitup muka. Betul. Dan juga ini apa, cikgu? Jarak 1 meter. Ya, sebab itu sekarang, cikgu, sambil-sambil saya jual kuih ni, cikgu, saya juga ada ini dia, hand sanitizer ataupun gel pemasmi kuman. Wow. Kita pakai dulu boleh, cikgu? Oh. Okey, kejap, cikgu. Bukan jual kuih je, jual sanitizer sekali. Cikgu, nah. Dah. Okey, cikgu gunakan terlebih dahulu. Okey. Alright, saya letakkan dulu bakul kuih saya ni. Besar bakul kuih saya, cikgu. Okey. Kita pun pakai gel pemasmi kuman. Kita cuci sehingga bersih. Ni cikgu, nak tanyalah kan mengenai DK bertingkah ni. Saya hari tu tengok dekat internet lah. Tarian endang. Oh. Betul ke saya sebut cikgu? Betul. Tarian endang, dia macam saya tengok, sama je macam DK bertingkah sebab ada juga dia punya yang duduk-duduk tu kan. Dia punya gerakan pun lebih kurang. Dia sama ke atau nama je yang lain, cikgu? Okey. Seperti yang episod yang lepas cikgu bagi tahu, DK Barat kita ambil daripada tarian awak-awak. Okay. Awak-awak semua lelaki. Okey, tetapi cikgu dapat olahan cikgu buat pergerakan daripada olahan tarian DK Barat, cikgu letakkan perempuan. Okay. Tarian endang dia ada lelaki dan perempuan. Betul. Tetapi tarian DK Barat yang olahan dan tarian DK Barat yang cikgu buat, cikgu letakkan lelaki dan perempuan, tetapi ada kalau kita tengok endang dia punya pola lantai, dia duduk sebaris sahaja. Dia tak ada koreografi yang ada batu bata ataupun ada V ataupun kita buat pusingan. Endang tak ada. Dia hanya satu baris sahaja. Baris dan duduk saja. Duduk, dia menggunakan kepala, dia menggunakan badan dan dia menggunakan tangan. Banyak menggunakan kaki juga. Tetapi hanya bahagian duduk. Tapi kalau nak berikan contoh, murid-murid boleh lihat di internet tarian endang daripada Negeri Sembilan. Negeri Sembilan, cikgu. Tapi dia punya tempo dia pun tengok lebih kurang juga, cikgu. Laju juga tarian endang ni, kan? Tetapi perbezaan dia adalah tarian DK Barat dia ada menggunakan paluan gong dan gendang. Okey. Tetapi untuk tarian endang dia menggunakan cak lempong. Tapi cikgu, mungkin boleh tunjuk sedikitlah contoh tarian endang ni. Kita diri saja boleh cikgu? Okey, boleh boleh. Secara ringkas saja. Okey, contoh tarian endang sini. Di dinding
Oi, dinding banding ding. Ah, dia ada tepuk tengah. Okey. Kalau DK bertingkah kita tahulah. Ha. Kita boleh lagi kita bebas nak buat. Tetapi okay. Endang dia dah ada ragam dia tersendiri. Baik. Okey, itu dia serba sedikit mengenai perbezaan DK bertingkah dan juga tarian Endang. Okey, cikgu. Hari ini kita nak belajar apa, cikgu? Okey, kita belajar tentang koreografi tarian DK bertingkah. Kita sama hari itu ke, cikgu? Betul. Oh, tak habis lagi, cikgu? Tidak habis lagi, Akmal. Oh. Ingat saya dah yakin dah bila kita dah cuba lihat kiri dan kanan. Ha, kita kena cuba lagi, bertambah lagi. Ya, jadi kita akan cuba lagi untuk belajar apa yang Cikgu Fatin nak kongsikan. Tapi apa-apa pun kita nak berhenti rehat dulu. Semuanya selepas ini dalam Kokurikulum Kesenian Didik TV KPM. Cantik! Didik TV KPM. Didik TV KPM. Cuba lihat kiri dan kanan. Amboi, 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 amboi. Akmal, lebih-lebih nampak ni. Nanti bila buat step, terlupa pula dengan lagu. Eh, cuba kiri dan kanan. Boleh? Tapi salah lah Akmal buat tu sebenarnya. Cikgu, kenapa betul dulu, cikgu? Alah, cikgu nipu. Okey, cikgu nak betulkan. Alright, masih lagi menyaksikan apa, cikgu? Kurikulum Kesenian Didik TV KPM. Ye, salah lagi. Kurikulum, cikgu. Kurikulum Kesenian Didik TV KPM. Biasalah kan, cikgu kan? Ya, betul. Bila kita dah banyak sangat nak kena hafal step. Betul. Alah. Okey, okay. Tadi cikgu Fatin ada kata. Cikgu Fatin kan? Cikgu Fatin, betul. Dah kesalah sebut nama orang. Kan? Macam banyak sangat Fatin kan? Sebelum ni, Cikgu Fatin ada mengajar kita semua. Dia punya langkah dia daripada kita diri kan. Ada yang macam ni, ada yang macam-macamlah. Yang ini cikgu akan sambung daripada kita duduk, cikgu, betul, daripada duduk. Sampai yang habis, betul. Betul. Okey, jadi tanpa membuang masa lagi. Dah bersedia? Dah bersedia? Boleh. Kita duduk mula. Kita mula duduk. Bismillah. Okey. Allah. Ya. Eh, dia duduk seorang, dia duduk seorang. Boleh, saya nak cakap cikgu, ya. Oh, ni apa ni, kelas-kelas belakang ni, sini ni. Gurau, cikgu, gurau. Tak apa, tak apa. Okey, okay. Cikgu, macam mana kita nak buat ni, cikgu? Okey, cikgu nak tanya lagi soalan. Okey. Pergerakan terakhir yang cikgu ajar tadi, apa benda? Okey, kita tengok dulu episod sebelum ni. Kita revise sikit. Okay. Kalau yang terakhir, cikgu, saya rasa yang layak untuk jawab soalan cikgu tu bukan saya tapi yang akhir sekali macam mana? Yang akhir sekali. Macam mana? Betul. Yang tu kan saya cakap. Yang tadi saya. Kenapa orang lainnya jawab? Yang tadi saya, cikgu. Okey, okay. Betul. Cuba. Eh, bukan cuba. Ya, bukan, cikgu. Cari, cuba kau cari. Okey, pergerakan terakhir adalah di sini. So, kita teruskan dengan pergerakan seterusnya. Okay. Senang juga. Iaitu? Kita tepuk dulu. Tepuk dua kali sama juga. Tepuk, tepuk. Lepas tu kita mengulur. Ni namanya mengulur. Ya, cikgu istilahkan sahaja. Supaya penari ataupun murid-murid boleh tahu boleh ingat. Okey, apa ni pergerakan ini? Kita buat pergerakan mengular. Mengular. Dia macam wave pun ada juga, cikgu. Betul. Lepas kita tu cikgu, kita buat dalam kiraan boleh? Boleh. Okey. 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 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7. Ha, kita stop dekat sini. Okey. 8. 8. Ya, stop kat sini boleh? Boleh, cikgu. Kita buat dengan kaki sekali sama juga. Okey. Okey. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yeah. Senang aja kan, murid-murid? Iya, cikgu. Okey, kita teruskan lagi. Boleh. Ke pergerakan seterusnya, iaitu pergerakan terakhir.
kita tolakkan tangan kanan ke atas. Okey. Kemudian tarikkan ke bawah. Okey. Ke sebelah kiri juga. Pergerakan yang sama. Tolakkan ke sebelah kiri. Okey. Turunkan ke bawah. Turun ke bawah. Ulang lagi. Atas, bawah, atas, bawah. Mari kita buat dengan lagu sekejap. Kita tunjuk contoh. Okey. Boleh. Hang music. Lagi sekali. Okey, boleh? Bermakna, kalau murid-murid lihat, bermakna pergerakan tu diulang sebanyak? Dua kali. Betul. Ah. Kalau mengikut lagu tu kita buat dua kali. Tetapi, kali kedua pergerakan dia dan perkiraan dia berbeza sedikit. Oh, okey. Kalau penari perasan, macam mana? Saya rasa lain yang dekat ni, cikgu. Oh, tidak. Bukan. Pergerakan dia sama. Mm-hmm. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six. Dia berhenti kat sini. Oh. Sepatutnya. Five, six. Ya, okay. Kalau ikut lagu, kita punya pergerakan, cikgu dah koreograf mengikut perkiraan apa ni tadi? One, two, three, four, five, six. 7 8 1 2 3 4 5 6. Maknanya kita buat cucuk ni tiga kali saja. Okay. Bila kali kedua kita ulang pergerakan yang sama. Boleh faham tak murid-murid? Faham cikgu. Boleh faham tak? Faham. Kita buat tanpa muzik dulu. Boleh cikgu. Yang kali pertama 1 kali 8 dan 1 kali 8. Kali kedua 1 kali 8 dan 1 kali 6. Boleh faham? Boleh cikgu. Okey, cuba. Okey. Okey. Cikgu nak tengok. 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 and 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6. Pandailah. Anak siapa ni? Okey, dah habis. Belum lagi. Ada lagi. Banyak nak kena hafal ni, cikgu. Ya, betul. Okey. Seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya pergerakannya sama. Iaitu 1 2 3 4 5 6. Itu yang coba lihat kiri dan kanan. Kita ulang balik pergerakan itu. Ini senang cikgu. Ya. Yeah. Sebab tu cikgu kata senang, jangan risau. Yeah. Cakap besar. Cakap besar. Cuba dengan lagu tengok. Okey. So ini kita nak dengan muzik sampai cuba kau lihat tu. Cuba kau lihat, lepas tu mungkin boleh teruskan. Cuba murid-murid try. Kita teruskan, maknanya sebab pergerakan yang seterusnya sama yang dengan betul. Pantun yang pertama tadi yang cikgu ajar. Okey. Boleh cikgu? Boleh. Okey. Kita try dengan lagu? Ni sampai cuba kau lihat ya? Tidak. Cari, cuba kau cari. Habiskan satu pantun tu. Okey. Okey, boleh cikgu? Boleh try? Okey, kita try tengok. Hang music. Kita akan sambung balik selepas ini. Cikgu, kurikulum kesenian, okey? Okey. Selepas ini dalam... Kurikulum kesenian Didik TV KPM. Yeah. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Cari, cari, coba kau cari. Cari, cari, coba kau cari. Cikgu, saya punya cari, punya cari, punya cari. Tak ada jumpa apa-apa lah, cikgu. Macam mana ni, cikgu? Saya nak ingat semua langkah yang cikgu ajar tu. Ui, memang cari, cari, coba kau cari. Jangan risau, Akmal. Lepas ni, kita akan buat pergerakan ulang. Daripada pantun yang pertama dengan pantun yang ketiga, kita akan ulang state yang sama. Jangan risau. Jangan risau tu yang bahaya, ya. Okey. InsyaAllah kita buat sama-sama, eh. Okey, cikgu. Tadi kita berhenti tadi dekat cari, cari, cuba kau cari. Lepas kita cari tu, kita nak buat apa, cikgu? Okey, seperti yang cikgu cakap tadi, apa ni, pantun ketiga adalah pergerakan dia sama dengan pantun pertama. Okey. Bermakna kita akan buat step ulat lagi sekali. Okey, murid-murid. Okey, itu senang. Cuba buat tengok. 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8. Okey, yang ni sama. Sama je sampai habis apa ni, dia punya pergerakan tu. Boleh faham? Okey, boleh tak kita buat, cikgu, tanpa ada lagu dulu? Tanpa ada lagu, daripada pantun pertama, kedua, pergi pantun kedua, dan pergi masuk ke pantun ketiga. Dah tahu kan? Ya. Ke ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? Tak ada, cikgu. Bagus. Hei, murid-murid kelas ni tak ada soalan langsung. Saya je yang banyak soalan je ni sekarang ni, cikgu. Sebab cari-cari tak jumpa, kan? Ya, cikgu. Itu soalan saya. Okey. Okay. Kita akan tunjukkan, cikgu. Ini yang kita dah duduk. Daripada pantun pertama, pantun kedua, pantun ketiga. Kita buat tanpa muzik. Okey. Okey, cikgu. On you. Okey. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lagi 1, 2. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, sorry, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lagi sekali. 1, 2, 4, 5, 6. 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bersebut. Bersebut kaki, cikgu. Macam tu, cikgu. Ya? Iya. Jadi kalau kiraan, kalau dengar lagu, mungkin jadi apa? Nak jadi apa gitu ni, cikgu? Mungkin kita boleh try dengan lagu. Okey, sekarang ni, cikgu, kita akan buat daripada pantun ketiga, rangkap yang ketiga. Lepas tu kita berdiri. Lepas tu kita habiskan gerak kita. Boleh, cikgu? Boleh. Saya risau cikgu je. Kenapa tanya cikgu? Patut cikgu tanya awak. Okey. Jom kita buat sama-sama, eh. Alright, hang music. Thank you.
Ya. Yeah. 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 Cukup kemas saya buat tadi, cikgu. Saya bangga dengan diri saya, cikgu. Ya. Yeah. Apa-apa pun. Ingat ya, murid-murid. Ha. Okey, cikgu. Terima kasih banyak, cikgu. Okey. Ya, yeah. Cikgu. Ini dah habis ke? Dah habis tak? Dah habis tak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, Cikgu Maikin, sebelum kita tinggalkan berdekat murid-murid kita ni kan, kita nak say bye-bye ni. Okey. Apa antara nilai-nilai murid yang kita boleh dapat ni? Okey. Mengah, eh? Eh, okey. Steady, cikgu. Nilai-nilai murid yang kita boleh dapat tadi, kita boleh belajar kerjasama lagi sekali. Betul. And then, kita boleh tengok macam bagi untuk cikgu untuk mengajar. Kita boleh lihat penari itu menari betul ke tidak. Murid-murid boleh lihat bagaimana penari itu menari dengan betul. Yep. Kita boleh tengok apresiasi ataupun etika ataupun adat dalam persembahan apabila penari itu menarikan sesuatu tarian. Ya, cikgu. Dan mungkin saya nak tambah sikit, cikgu, lah kan. Kita ni sentiasa kena appreciate, cikgu. Betul. Ataupun orang kata apa ni, cikgu? Memberikan apresiasi. Apresiasi. Itu maksud saya. Yeah. Dekat siapa? Dekat koreografer kita. Sebab mereka ni kalau nak fikir apa antara langkah-langkahnya, bukan senang. Sebab tu apa yang diajar oleh koreografer, kita kena appreciate lah, cikgu. Betul, betul, betul. Jadi, Cikgu Fatin. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Dan juga dua penari kita kat belakang ni. Okay. Cikgu Fahmi dan juga Mira, terima kasih. Nak lagi ke? Nak lagi. Jadi kepada anda semua, terima kasih banyak-banyak. Dan jangan lupa hashtag seni untuk semua. Kalau nak belajar apa lagi antara seni tari yang akan diajarkan oleh Cikgu Fatin seperti biasa, setiap hari Jumaat pukul 6 petang, cikgu ingat kan dekat mana dia? Dekat mana, cikgu? Kokurikulum Kesenian Didik TV KPM. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. Cari, cari, cuba kau.